Bagaimana menurut Ustaz Abdul Somad? Patutkah Islam dibela? Oh, Islam tak usah bela. Islam itu kan Allah punya. Apa kita bela-bela? Orang nak ejek olok-olok Islam, biar aja. Itu apa kita bela? Kata orang tak ada otak. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, berkatalah Nabi Isa kepada murid-muridnya Hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang menolong aku menegakkan agama Allah. Tengok, siapa yang nak menolong aku menegakkan agama Allah? Tak sanggupkah Allah membela agamanya? Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lalu untuk apa kita tolong agama Allah ini? In tansurullaha yansurkum. Kalau kau tolong agama Allah ini, Allah menolong kamu. Bukan Allah lemah, bukan Allah tak sanggup menolong agama ini. Kita menolong diri kita dengan menolong agama Allah. Yang punya harta, tolong agama Allah ini dengan harta. Semalam saya dibawa ke Ma'had Tahfiz Quran Darul Ulum Al-Quraniyah. Abdul Somad, ini rumah wakaf, ini tanah wakaf, ini makan wakaf, ini budak-budak belajar 17 orang. Tolong agama Allah. Yang punya ilmu, tolong dengan ilmu. Abdul Somad, tanah tak ada, rumah tak ada, ilmu tak ada. Tolong dengan suara menggelegar. Lepas ni dibuli orang di internet. Bela agama Allah. Saya tentang zikir. Bagaimana ciri-ciri tarekat yang sebenar? Pertama, mesti ada mursyid. Mursyid penunjuk jalan. Saya boleh sampai ke masjid ni kan sebab ada mursyid. Bila tak ada mursyid, mana sampai? Mana mursyid? Itu yang berbunyi. Itu mursyid. Penunjuk jalan, guide yang menunjukkan jalan. Mursyidnya mesti mengamalkan sunnah. Maka jangan ikut mursyid tak sunnah. Mursyid dari jam pukul 12 siang hingga pukul 6 tak ada sembahyang. Tok mursyid tak sembahyang. Sembahyang tu orang zahir je. Ini kita makrifat. Saya sembahyang di Masjidil Haram, bukan masjid kampung. Ini mursyid syaitan. Sebab Nabi Muhammad SAW tak pernah meninggalkan solat berjamaah walaupun sekali. Demam dia, pengsan dia hari Rabu, disiramkan air ke wajah dia. Manakala dia terjaga, apa kata dia? Bawakan aku ke masjid. Ini mursyid kita, bila dia terjaga, ada tak ayam panggang? Mursyid paling penting mesti mengikut ahlu sunnah wal jamaah. 3, mursyid ada sanad. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Syekh Sulaiman Zuhdi di Jabal Abi Qubais. Dari siapa? Dari sampai kepada Syekh Bahauddin Naqsabandi, Naqsabandiyah. Sampai kepada Abul Hasan As-Syazili, Syaziliyah. Sampai kepada Ahmad Syattari, Syattariyah. Sampai kepada Ibrahim Ad-Dasuqi, Burhaniyah. Sampai kepada Ahmad Al-Badawi, Ahmadiyah. Ini adalah namanya tariqat. Tariqat itu cara, metode. Saya ikut yang mana Ustaz? Ikut mana yang kita rasa selesa, ikut. Ini zikirnya Allah, Allah. Naqsabandiyah Allah, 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 Allah. Datuk satu hari berapa kali berzikir? 5. Sikit betul. 5,000. Allah, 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 Allah. Nak tanamkan hati. Sampai nanti puncaknya alladzina yadhkurunallaha qiyaman, tegaknya zikir, wa qu'udan, duduknya zikir, wa ala junubihim. Akhir daripada tarekat ini adalah supaya mati husnul khatimah. Itu saja.
Bukan nak kebal, bukan nak jalan di atas air, bukan nak terbang. Siapa yang ingin nak terbang, tak usah ikut tarekat, ikut Superman. Salah niat dia bila ikut tarekat nak terbang, nak jadi bomoh, nak jadi dukun. Kalau kita takut pada Allah, setan takut pada kita. Makanya dulu sakitlah adik daripada raja di Baghdad, Irak. Datang mereka ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, tolonglah engkau bacakan doa, adik raja sakit. Imam Hanbali tak nak datang, dia kirim saja terompah kayu dia. Bawakan terompah kayu. Bawa terompah kayu, lari setan. Menengok selipar Imam Ahmad bin Hanbal pun takut. Tiba-tiba adik raja tadi balik sakit balik. Rupanya Imam Ahmad bin Hanbal dah meninggal dunia. Ditanya orang, kenapa awak datang lagi setan? Dulu aku takut sebab orangnya ada, sekarang dia dah tak ada. Maka banyak beribadah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu puncak daripada tarekat. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Bukan orang yang tak faham syariah, berkawan dengan jin, disangka karamah. Padahal istidraj, kena berteman dengan jin dan setan. Na'udzubillah. Mengapa banyak yang mengatakan sufi ini sesat? Pertama, dia tak paham. Al-insanu a'da'u ma jahil. Orang akan memusuhi kalau dia tak paham, kalau dia tak tahu. Maka jangan kita tengok dari luar, tengok masuk ke dalam. Tengok apa yang mereka buat. Ustaz pernah ikut, ya. Saya ikut berkhalwat. Apa kerja dalam khalwat itu? Zikir saja. Pagi, petang, siang, malam, zikir saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau ada menyimpang, yang salah itu adalah orangnya, bukanlah kajinya, maka orang itu yang salah, yang sudah memesongkan tasawuf. Tasawuf dari kata sofa. Sofa artinya hati suci dari hasad, hati suci dari dengki, hati suci dari busuk hati suci daripada sum'ah, hati bersih daripada riak. Setelah hati dibersihkan dari segala penyakit, barulah diisi dengan ridha, qanaah, tawakal, zikir, sampai akhirnya Allah menurunkan cahaya ke dalam hati. Cahaya yang memancar dalam hati itulah disebut dengan nurun yaqdhifullahu fi qalbi abdi. Tapi bukan kejap. Imam Al-Ghazali 11 tahun barulah datang cahaya. Ini baru ikut zikir 2-3 malam dah mengaku dapat cahaya. Malam tadi Ustaz, saya tengok dalam bilik rumah saya pukul-pukul 2 malam, bini saya tu tiba-tiba bercahaya. Cahaya apa tu Ustaz? Bini awak cek handphone awak. Itulah bercahaya. Kita sudah mendoakan kebaikan untuk seorang yang melakukan maksiat, tapi orang itu selalu menyakiti hati saya, lalu saya mendoakan keburukan untuk dia. Bagaimana itu? Basah tapak kaki Nabi, basah selipar Nabi. Di Taif nih kejadiannya, di Taif. Datang malakul jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Apa kata malakul jibal? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan bukit yang paling besar, akan aku timpulkan kepada orang Taif, rata mereka dengan tanah. Andai yang buat soalan nih hai fulan, tunjukkan bukit mana, kuratakan mereka dengan tanah. Kira-kira apa jawabnya? Apa kata Nabi? Asallah ayyukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi mereka anak cucu yang menyembah Engkau dan tidak mempersekutukan Engkau dengan apa-apa. Akhirnya Allah kabulkan doa itu. Taif sekarang 100% Islam. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ini katanya umat Muhammad, tapi mulutnya mulut Abu Lahab. Doakan yang baik-baik. Ya Allah, beri dia hidayah ya Allah. Dia ejek juga, beri dia hidayah ya Allah. Hilangkan segala penyakit dalam hati. Dia tetap juga buat jahat pada kita, hilangkan sama dia sekali. Jangan.
Tak boleh doakan yang tak baik. Kuserahkan hambamu ini kepada engkau ya Allah. Jangan ajari Allah bagaimana cara membinasakan dia. Sebab kalau Allah nak hukum dia, Allah akan balas dengan sesuatu yang tak pernah terlintas dalam hati kita. Semoga Ustaz dipanjangkan umur. Oh, usah panjang-panjang, makin susah dunia ini. Malam mana perlu menanamkan sifat cinta terhadap akhirat dalam sebuah keluarga. Macam mana menanamkan sifat cinta akhirat dalam sebuah keluarga? Hari cuti jangan bawa anak bini ke mall sahaja, jangan bawa ke tepi pantai sahaja, jangan bawa ke bukit sahaja. Maknanya pergi ke mall elok, tak salah, pergi ke bukit tak salah, tapi bawa juga ke tempat orang sakit, kanser, bawa ke ziarah kubur, tunjukkan pada dia kita kan mati nak, kita mati nanti ni, tengok makan cacing tanah, supaya dia menengok. Gali kubur, tengok nanti ayah masuk dah. Itu yang dilakukan orang dulu. Baca kitab Syekh Abdul Wahab Sya'rani, 2 kali dah saya sebut, Tanbihul Mughtarib. Mereka dulu dalam kitab Tanbihul Mughtarib, kalangan salaf, mereka gali tanah, masuk dia ke dalam tengah-tengah malam, untuk mengingatkan bahawa kita ni tak ada apa-apa dan kita akan dimakan cacing tanah. Ingatkan. Bini-bini yang suka shopping, balikan tanah supaya dia berhenti, supaya ingat dia mati. Ingat saya dulu, supaya saya ingat mati, supaya jangan mabuk dengan dunia ni, mabuk dengan populariti ni, mabuk dengan viral ni, maka saya cepat-cepat kalau ada orang mati gali kubur, saya tengok, saya ambil gambar liang lahat tu, saya buat dalam handphone. Bila tengok sampai akhirnya tengah-tengah malam datang pula takut bahawa kita akan mati menghadap Allah SWT dan semuanya akan tinggal. Ini jamaah yang ramai di Sabah ni, kalau Abdul Somad mati di Riau, ada yang nak ikut agak semalam? Mana ada? Menangis jamaah, Ustaz, tetap juga dia di atas. Itu bini pun tak nak ikut. Perempuan-perempuan yang menangis di tepi kubur suami laki dia, abang jangan tinggalkan. Semua orang tahan dia, jangan puan, jangan puan. Saya tak ada, saya tahan. Masuklah, cuba masuk. Ada dia nak masuk? Mana ada? Dia sedang acting je. Tak ada. Kitalah yang akan masuk sendiri menghadap Allah. Yang akan kita bawa mana? Ni kaki kalau pernah melangkah ke masjid, ni mulut kalau pernah membaca Al-Quran, ni mata kalau pernah menengok ulama, orang-orang soleh. Lain daripada tertinggal. Ini kita tanamkan. Tak hanya tazkirah, tapi terus kita tunjukkan pada mereka. Kuat beribadah, tapi akaun gaji di bank konvensional tak ada guna. Angkat tangan pagi petang, Allah, doa tak kabul sebab 4. Mat'amuhu haram, makan haram, riba konvensional. Malbasuhu haram, masrabuhu haram, minuman haram. Oh, sebab itulah Ustaz takut minum ni, sebab haram. Tak, saya tak takut, ni saya minum. Mat'amuhu haram, masrabuhu haram, malbasuhu haram, konvensional, riba. Bangkit dari kubur macam orang kena ganggu setan. Alladzina ya'kuluna riba, orang yang makan riba, la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Bangkit dari kubur nanti macam orang diganggu setan. Duit dari konvensional ini dibawa ke Makkah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal abda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Apa kata malaikat? La labbaik wala sa'daik. Kau tak dapat haji mabrur, zaduka haram, kerana kau berangkat pergi haji pakai duit konvensional. Maka tak ada perubahan. Balik haji 2-3 kali, tak ada perubahan. Hati tertutup gara-gara haram. Akun masjid madrasah di konvensional. Masjid-masjid apa buat di konvensional? Ada bank rakyat,
Bank rakyat konvensional ke Islam? Islam. Bank rakyat, Islamic Bank, alihkan semua ke Islamic Bank. Salah satu bank Islam yang maju di dunia di Malaysia. Kenapa kita biarkan di bank konvensional? Adakah akaun simpanan di bank konvensional ada unsur riba? Ya, riba. Merasa bangga akan gaji di bank konvensional sebab perbankan Islam yang ada tak secanggih bank konvensional. Kata siapa? Saya bagi tazkirah di bank rakyat Kuala Lumpur. 5.000 kaki tangan dia. Gedung tinggi, hebat, besar. Semua tetamu supaya tegak berdiri. Saya sangka nak menyanyikan lagu kebangsaan Malaysia. Rupanya Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus. Masya Allah, bangga, bank rakyat. Siapa yang akan menghidupkan Islamic Bank kalau bukan orang Islam? Takkan orang lain yang akan hidupkan bank kita. Maka kita mesti balik dari sini, terus saja ke bank, ambil semua duit, alihkan ke bank rakyat. Itulah makna mengaji. Kalau tak, apa guna mengaji? Apa hukum bertaklid kepada mazhab selain mazhab Imam Syafi'i? Imam Hanafi Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Maliki Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Hambali Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka 4 imam ini semuanya Ahlus Sunnah wal. Tapi bila saya tadi maju jadi imam, saya pakai mazhab Maliki. Allahu Akbar, tangan saya lepas ke bawah. Mazhab Maliki di Maghribi, Maroko, tangan lepas. Allahu Akbar, tak ada basmalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, sampai habis. Kunut dia pula sebelum ruku. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut sebelum ruku, tak berbunyi. Lepas sembahyang, makmum berbisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Somad ni ISIS. Maknanya 4 mazhab ini Ahlus Sunnah. Tapi kalau saya bawa ke tengah-tengah mazhab Syafi'i, menimbulkan fitnah. Itu namanya adab ikhtilaf. Kita ni bukan nak tunjukkan kita berbeza. Ni, aku dah lama di Arab ni, berbeza ni. Bukan itu nak kita tunjukkan. Saya ni 4 tahun di Mesir, 2 tahun di Maghribi, sekarang pula di Sudan. Ustaz, bila nak tunjukkan lama di Arab, unta lebih lama lagi. Bila nak tunjukkan beza adalah pada ilmu, bukan nak tunjukkan kita beza dengan khalif tu'raf, menyalahi orang banyak. Apa cara untuk mengatasi perasaan galau terhadap ujian dunia? Contohnya cinta. Cinta. Yang perlu dipikirkan ni bagaimana kita mati husnul khatimah, bagaimana kita selamat dari azab kubur, bagaimana kita boleh lalu titian siratal mustaqim, bagaimana kita tak singgah di neraka jahim, bagaimana kita masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun cinta pada perempuan, bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Apa susah-susah? Ustaz Somad, saya nak nikah dengan perempuan, terus dia tak nak dengan saya, kita cari yang lain. Apa susah-susah? Perempuan banyak. Saya aja yang tak handsome, yang kurus, yang hitam, umur dah 42 tahun. Banyak orang nak dengan saya. Apa lagi awak yang muda belia? Tengok komen-komen di FB, di Instagram. Apa kata mereka? Ustaz, jadikan aku yang kedua. Ini budak-budak muda ni galau lah konon, susah hati. Saya dah sampaikan ni, bangkitkan semangat. Bila tak juga bangkit semangat, pantai dekat, laut dekat, masuk ke laut. Kita ada penyakit, kita sembuh dengan cara makan daging babi. Jadi apa hukumnya Ustaz? Tak boleh berobat dengan yang haram.
Tapi kata Allah dalam Quran, la tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan jerumuskan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tanganmu sendiri. Pilihan cuma ada dua, mati atau babi. Pilih mana? Pilih mati ke babi? Pilih babi. Tak boleh pilih mati. Masuk dalam hutan, satu-satunya yang boleh menyelamatkan nyawa babi. Kalau tak, mati. Babi dah. Hidupkan api, panggang babi itu sikit. Tapi nyaman banyak setakat untuk hidup ya. Sementara dapat pisang. Bila dah datang orang kampung bagi pisang, tuan-tuan dia ada pisang. Awaklah makan pisang, sedap babi ni. Kita boleh. Mana boleh? Nama kaedahnya akhafud dararain. Memilih mudarat yang teringan di antara yang berat. Itu namanya akhafud dararain. Orang tua saya suruh untuk balik kampung, jaga mereka. Tapi saya masih mau kerja di bandar. Bolehkah saya balik untuk ziarah sahaja? Keluarga berapa orang? Anak semata wayang, satu-satunya, tak ada yang lain. Lalu macam mana ini? Maka kalau di kampung ada kerja lain, mungkin gaji lebih sikit. Elok ambil barokah. Gaji besar, di bandaraya dapat duit banyak, tapi boleh dengan gaji orang lain, masakkan dia, siapkan dia makanan, balik kejap bagi tahu, mak, ayah, aku bila kerja di bandaraya ni boleh banyak sikit, nak aku tabung. Sabar-sabar, aku mungkin tiap bulan balik. Wa amruhum syura bainahum. Lembutkan hati dia, jangan tinggalkan. Ada 3 kesempatan. Pertama, kalau ada keluarga lain, minta tolong jaga. Yang kedua, kalau gaji ada sikit di kampung, besar di bandaraya, sikit ambil barakah. Tapi kalau kata orang tua, boleh kau tengok aku agak 2-3 kali dalam setahun, engkau kerjalah, tapi engkau kirim untuk ada seorang yang boleh bantu, musyawarahkan. Jangan tinggalkan, sebab nanti menjadi penyesalan yang amat sangat mendalam sesudah kita mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kawin tanpa pengetahuan istri pertama, sah atau tak sah? Tuan-tuan, tuan nikah, istri pertama tak tahu, sah atau tak sah? Mereka dah jawab. Apa lagi? Ada mempelai lelaki, ada wali, ada mahar, ada saksi 2, ada ijab dan qabul. Sah menurut fiqh. Ada tak di situ tertulis rukun nikah 1, izin bini pertama? Ada? Mana ada? Tak ada. Tapi, ni tapi. Tolong video saya jangan di-cut, jangan dipotong. Tapi, sebab merata-rata tempat banyak lelaki tak bertanggung jawab. Di mana bumi dipijak, di situ bini bertambah. Singgah sini nikah, singgah sini nikah, singgah sini nikah. Maka negara membuat suatu keputusan namanya siasah syar'iyah. Siasah syar'iyah politik. Maka negara membuat satu hukum, tiada dibenarkan menikah sebelum ada izin daripada isteri pertama yang disahkan oleh mahkamah syar'iyah. Bubuh tanda sign. Saya bini, saya bagi tahu cara membuat surat. Saya bini pertama, nama, semua lengkap, bersetuju bila nak bagi bubuh sign. Makanya perempuan bila nak tidur malam, hati-hati. Yakinkan tak ada situ ada kertas, ada apa. Mana tahu tengah-tengah malam dia buatkan. Oleh sebab itu, maka lelaki tidak dibenarkan tanpa izin. Tapi ini bukan hukum fiqh, ini hukum negara. Untuk menjaga kemaslahatan orang banyak. Sebab banyak lelaki yang tak bertanggung jawab. Ucap la ilaha illallah ketika meninggal wajib, walau tak beriman di dunia. 3. La ilaha illallah di mulut tapi tak ada dalam hati, munafik.
Orang munafik di mana letaknya? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Ucap la ilaha illallah di mulut, beriman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tak bagi hidayah pada orang fasik. Ucap la ilaha illallah di mulut, ada dalam hati dan beramal, mukmin. Saya ulang sekali lagi. La ilaha illallah di mulut, ada dalam hati keyakinan dan beramal, mukmin. La ilaha illallah di mulut, ada iman dalam hati tapi tak nak beramal, fasik. La ilaha illallah di mulut, tak nak beramal, kalaupun beramal tapi dalam hati tak ada keyakinan, nak tunjuk pada orang banyak, nak ikut-ikut saja, munafik. Lain di bibir, lain di hati. Dah jadi judul lagi. Na'udzubillah. Maka kita mesti jaga supaya tiga-tiga ni sejalan. At-tasdiqu bil qalbi, dibenarkan dalam hati, wal iqraru bil lisani, dicakapkan di mulut, wal amalu bil arkani, diamalkan dengan anggota badan. Barulah dia ahlus sunnah wal jamaah. Kita ahlus sunnah wal jamaah. Bolehkah kami hanya merujuk pada Quran dan hadis saja? Sebab kalau rujuk pada ulama, kitab mereka tak maksum. Mereka manusia biasa. Mereka memang manusia biasa. Sesiapa yang mengatakan tak nak ikut ulama, dia nak ikut hanya Quran dan hadis saja, tolong tunjukkan saya cara sembahyang subuh tak ikut pakai fatwa ulama. Siapa di dunia ni yang boleh tunjukkan cara sembahyang subuh tak ikut fiqh? Quran, hadis, Quran, hadis, Quran, hadis. Mana ada? Ada solat satu hadis dari mulai takbiratul ihram sampai salam? Ada? Mana? Ulama yang menyusun itu berijtihad mereka. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hanafi paling tua, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanbali. Imam-imam ini alim. Imam Syafi'i kalau dia pergi ke masjid, telinga dia sumbat. Sampai ke masjid orang tanya, Syafi'i, kenapa engkau sumbat? Aku takut semua yang aku dengar dari rumah sampai ke masjid aku ingat. Kita, jangankan yang mendengar, saya yang menyampaikan pun tak ingat apa yang saya sampaikan tadi. Imam Syafi'i 7 tahun dah hafal Quran. Kita, Imam Syafi'i hadis tu semua di kepala dia. Kita kalau tak ada laptop, hilang hadis. Baca matan hilang sanad, baca sanad hilang matan. Syafi'i manusia, aku manusia. Dia berijtihad, aku pun berijtihad. Syafi'i yang mana? Imam Syafi'i belajar bahasa Arab 20 tahun di Bani Huzail, baru dia boleh faham Al-Quran dan Sunnah. Kita university 16 kali jumpa, itu pun kadang-kadang tak datang. Macam mana nak mengaku alim? Oleh sebab itu maka kita ikut Quran dan Sunnah melalui pemahaman para ulama. Allah suruh kita ikut ulama. Mana ayatnya? Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Ikutlah ulama kalau kamu tak tahu. Hadis Nabi menyuruh kita ikut ulama. Mana dia? Sahabat pun tak semuanya yang hidup bersama Nabi itu alim. Ada sahabat bertanya kepada Aisyah, ada sahabat bertanya kepada Abu Musa al-Ash'ari, ada sahabat bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Maknanya kita ni tidak alim mengikut kepada para ulama yang